Buya Hamka meninggal, sampai sekarang tak tergantikan. Dalam diri Buya Hamka itu paling tidak ada 4. Cara bicaranya Zainuddin MZ, cara tafsirnya pakar tafsir, menulis novelnya Habibur Rahman Al-Shirazi. Buya Hamka ceramahnya bisa, menulis tafsir bisa, dan dia pula politikus, politisi. 4 pribadi dalam diri Buya Hamka. Ada orang mahir menulis, tapi pidatonya jelek. Ada orang ya boleh berpidato, tapi menulis tak pernah jadi. Tapi Hamka menguasai kedua-duanya. Ini yang saya katakan sosok yang sangat inspiring, yang sangat mengilhamkan. Beliau tidak pernah ingin berlomba dengan orang lain di bidang lain. Kamu boleh jadi apa saja, kamu boleh jadi ahli politik, mau jadi menteri, mau jadi presiden, silakan. Aku mau jadi penulis. Pertama kali saya mendengar beliau mengatakan dalam Al-Quran ada kalimat Melayu, beliau mengungkapkan satu kalimat dalam surah Al-Insan, ya, ayat mizajuha kafura. Menurut beliau, kata kafur itu bukan asli Arab, tapi berasal dari kalimat Melayu, yaitu kapur. Kapur warus. Beliau mengatakan, saya tidak tahu siapa, tapi katanya salah seorang anaknya bertanya, kenapa ayah tulis tentang sejarah kejatuhan Melaka? Apakah sejarah akan berulang? Beliau menjawab, sejarah tidak akan berulang, tapi tabiat manusia tidak berubah. Dia ditangkap dan dipenjarakan, dan dalam penjara itulah dia menulis tafsir. Tafsir yang sangat ulung dalam masyarakat Melayu adalah tafsir Al-Azhar. Kau nak pergi salatkan jenazah dia, sedangkan dialah yang penjarakan kau, sedangkan dialah yang menzalimi kau. Tuan-tuan, Hamka kata apa? Hamka kata, aku patut terima kasih kat dia. Hamka kata, aku patut terima kasih kat dia, sebab kalau dia tak masukkan aku ke dalam penjara selama 2 tahun, tafsir Azhar ni tak siap. Tetapi sosok Hamka ini, kesederhanaannya sehingga memaafkan, ya, di antara pengarang kiri kelompok Lekra yang menghebahkan berita tersebut, Pramudia Anantatur pun dia hadir masa perkahwinan anaknya, dan pengkebumian Allahyarham Soekarno, Presiden Indonesia itu, diimamkan jenazahnya oleh Hamka. Ianya merupakan salah faham kepada buku yang ditulis oleh Hamka. Yang pertama, ada yang menyatakan bahawa Buya Hamka ini pernah berniat membunuh diri. Buya Hamka ini pernah berniat membunuh diri sewaktu dalam tahanan, ya. Saya tak setuju yang ini. Sebab bila saya baca balik 2-3 kali dalam tafsir moden yang disebut, Buya Hamka menulis di situ, Buya Hamka kata, saya pernah diajak terfikir oleh setan, ya? Oleh setan untuk membunuh diri. Dan selama hampir 1 jam saya menimbangkan lebih kurang fikiran ini, ya. Jadi tidak ada satu pun istilah di situ yang menyebutkan saya berniat membunuh diri. Jadi dia berniat mempertimbangkan tu ada, tapi dia berniat membunuh diri tidak ada.
memang Hamka ini luar biasa. Bagaimana memahami tasawuf tapi dalam konteks pelaksanaan sehari-hari. Kemudian juga bagaimana ketika dia berdakwah. Kalau tadi saya lanjutkan daripada Farhan tadi tentang innalladzina qalu, kemudian dalam surat ayat yang ke-33, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ilallah wa 'amila sholihan wa qala innani minal muslimin. Jadi betul Hamka ini memang mengajak orang bagaimana supaya dekat dengan Allah, terlepas dari golongan apapun. Nah, sehingga ada sebuah cerita ketika ada seorang perempuan yang baru latihan tenis, baru bermain tenis, pakaiannya ya dari sudut pandang syar'i mungkin tidak elok, tapi bukannya dilarang oleh Hamka, tetapi kemudian oleh Hamka diajak dialog, diajak diskusi, kemudian bagaimana dia supaya dia merasa nyaman di Al-Azhar, supaya dia nyaman beribadah, supaya dia nyaman bagaimana dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia tidak menghakimi, kemudian tidak menjauhkannya dari Islam. Beliau berpikiran modernis, berpikiran reformis, berpikiran modern, ya, maju, ya. Dalam istilah Muhammadiyah, diksi Muhammadiyah saat ini kita sebut sebagai Islam berkemajuan. Islam berkemajuan. Pertama yang Hamka tekankan untuk menjadi seorang reformis kosmopolitan ialah supaya mengambil pelbagai pemikiran di dalam Islam dan cuba mencari jalan tengah di dalam pemikiran-pemikiran tersebut. Dan ini dipanggil di dalam Islam sebagai pemikiran talfik, iaitu menyatukan apa yang dilihat sebagai berbeza di antara satu sama lain. Kedua, untuk menjadi seorang pemikir kosmopolitan atau reformis kosmopolitan seperti Hamka, apa yang dia telah lakukan ialah membawa apa yang di luar Islam seperti saya katakan tadi ke dalam Islam, kemudian menyatukan yang bukan Islam dan Islam menjadi satu pemikiran yang baru. Di sini Hamka menunjukkan di dalam banyak penulisan-penulisannya bahawa kita boleh mengambil banyak idea-idea daripada Barat, daripada tamadun-tamadun yang lain, dan mengambil apa yang selari dengan pemikiran Islam kita untuk disatukan. Apabila Hamka menulis, dia mempunyai tujuannya, mempunyai audiensnya. Zaman kita isunya berbeza, permasalahan berbeza, dan perlu ditangani oleh ulama-ulama, tokoh-tokoh di zaman kita. Hamka telah berjaya menguraikan, mengupas, memberi panduan kepada umat di zamannya di Indonesia. Buya Hamka ni agak istimewa kerana selain daripada tokoh agama, dia tokoh sastra yang boleh diterima di Malaysia pada semua golongan. Jikalau kita membaca keterlibatan Buya Hamka di Malaysia, beliau diundang oleh pemerintah pada waktu itu, beliau diundang juga oleh parti oposisi pada waktu itu, beliau diundang oleh semua masyarakat Malaysia. Jarang tokoh yang dapat diterima di Malaysia seperti Buya Hamka. Sebab itulah buku-buku Pak Nasir, Buya Hamka itu sangat popular di Malaysia kerana bahasanya yang sangat mudah difahami. Dan ini dapat dilihat daripada kata-kata Buya Hamka sendiri. Dia mengatakan, sambutan ke atas diri saya, manusia daif ini dari rakyat kedua negara itu sama mengharukan hati saya. Kerana cinta saya kepada rakyat kedua negara itu pun sama, tidak berlebih dan tidak kurang dan tidak berat sebelah. Sebab itulah buku-buku Pak Nasir, Buya Hamka itu sangat popular di Malaysia kerana bahasanya yang sangat mudah difahami. Dan ini dapat dilihat daripada kata-kata Buya Hamka sendiri. Dia mengatakan, sambutan ke atas diri saya, manusia daif ini dari rakyat kedua negara itu sama mengharukan hati saya.
kerana cinta saya kepada rakyat kedua negara itu pun sama, tidak berlebih dan tidak kurang dan tidak berat sebelah.